Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi selamat tiba di Timur Leste malam tadi untuk lawatan rasmi sehingga esok. Ketibaan beliau di lapangan terbang Presidente Nicolau Lobato disambut Timbalan Perdana Menteri 1 Francisco Calbualdi Lai dan Timbalan Perdana Menteri 2 Mariano Assanami Sabino Lopez. Beliau berharap lawatan rasmi ini dapat memperkukuh hubungan diplomatik kedua-dua negara. Pada masa sama dapat merencana kerjasama ekonomi dan beberapa projek kolaborasi pendidikan yang memberi manfaat bersama.